السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ازيك أستاذ؟ وعليكم السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. Kita sambung dari tempat yang kita berhenti semalam. Baik, sebenarnya saya susun balik ini. Jadi tak sama macam semalam susunan dia. Setiap orang akan diberikan nombor macam biasa. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Ana ghaibah ams. Anti ghaibatun ams. Okey. Ana asifah, Ustaz. لا بأس. أنا نسيت. أنت نسيتي. لا بأس. ومن ثاني إلى الشيطان أن أذكره. أوكي موجود اليوم. أوكي سأني أبغي نومبو. الأستاذ روزين واحد. الأستاذة أنيسة اثنين. الأستاذة جمالية ثلاثة. Ada dua ya, ada Jamaliah, ada Jamliah ya dalam ni. Ustaz, saya kelas yang 10:30 lah Ustaz. Salah ni. Salah masuk. Kalau salah masuk, salah masuk. Tak apalah, tunggu je situ. Tutup je mikrofon. Ustazah okay. Jamaliah tiga. Ustazah Fatimah arba'a. Ustazah Maria tak ada. Ustazah Hamidah khamsah. Ustaz Abdul Hadi sitah. Okey, dah enam ya. Ustaz Ruzai satu, Ustazah Anisah dua, Ustazah Jamiliah tiga, Ustazah Fatimah empat, Ustazah Hamidah lima, Ustaz Abdul Hadi enam. Okey, dah tahu macam nak buat kan? Ulang je balik apa yang kita buat semalam. Kalau ada yang berulangan tu, just buat je, tak apa. Dengan pantas sebab saya susun balik list ni. Nombor satu, Al-Ustaz Ruzain. Al-Yawm. Al-Yawm Astahim. Ibrik wa Zujajah. Finausu Syait. Finafsu waktu. Finafsil waktu. Okey. Maksud ibrik dengan zujajah, Ustaz? Ibrik, jak. Zujajah okay. Ni macam botol kaca. Botol kaca. Botol plastik pun boleh juga ya, zujajah. Asalnya betul lah botol kaca. Anshujah, nombor dua. Ikan bilis. Anshujah. Betul, ikan bilis. Aku lu arus makli ma'al ansuja. Jamil, nombor tiga. Al-yawm ana fatur al-aruz al-makli. Al-yawm ana fatartu bi al-aruz al-makli. Maksud maruz makli? Nasi goreng. Nasi goreng. Nombor empat. Aruz barid. Atbukhu al-aruz laylan amsin al-an al-aruz bari. Alhamdulillah. Al-bayd lima. Akultu al-bayd wa aruza maqli lil fatur. Sahih. Nombor enam, baskawit. Baskawit, biskut. Baskawit alal maktab. Al-baskawit alal maktab. Sahih. Sebut lepas tu bagi makna dulu ya. Bagi makna lepas tu baru buat ayat. Nombor satu balik. Batatis mashwi. Ketang bakar. Okey. Wa batatis mahrusa. Batatis mahrusa. Kentang leceh. Okey. Ketang ancur.
atanawalu batatis mashwiyah wa batatis mahrusa lil futur. Jamil. Lil futur. Nombor dua. Bait masluk. Telur rebus. Satu lagi tu. Bait makli. Bait makli. Bait makli. Bait masluk. Dengan bayib al-ujjah. Ujjah. Okay, maksud dia makli dulu. Bait makli tu telur goreng. Telur rebus. Telur dada. Telur dada. Okay. Al-um. Buat satu. Nak buat tiga ayat ataupun boleh letak tiga-tiga sekali dalam satu ayat. Tak kisah. Ada'um bait makli wa bait masluk wa bait ujjah. Tawilah ta'am. Ala tawilah ta'am. Au ala al-ma'idah. Jamil. Nombor empat. Ustaz, selajah tu apa Ustaz? Selajah. Peti ais. Oh, peti ais. Ana wada'tu. Ana wada'tu. Ibrik. Fi. Selajah. Masya Allah. Bagus. Nombor lima. Jubnan. Afwan. Nombor empat dulu. Jubnan. Mana? Cheese. Okay. Keju. Al-jubnu fi thalaja fasid. Bagus, alhamdulillah. Nombor lima. Nombor lima, halawiyat gula-gula atau manisan. Wada'tu al-halawiyat ala maktab. Okay, alhamdulillah. Wada'tu al-halawiyat ala maktab. Nombor lima. Lima ke? Nombor enam. Nombor enam. Hububul iftar. Pil is that? Hububul iftar. Breakfast cereal. Breakfast cereal. Cereal. Macam Coco Crunch, Cornflakes semua tu. Hububul iftar hada sabah. Alhamdulillah. Okay, untuk round yang ni, saya nak macam ni ya. Baca makna bagi ayat, lepas tu terjemahkan dalam bahasa Melayu. Nombor satu. Hubub syaufan. Oat. Okay. La ufaddali ala hakikah la ufaddali hubub syaufan. Okay, la ufaddilu. La ufaddilu hubub syaufan. Okay, maksud dia? Sebenarnya saya tak suka oat. Saya tak suka, saya suka makan oat. Saya demonstrate sikit lah ya, apa yang kita nak dapatkan daripada latihan ni. So, first kali sebut, yang kedua makna, yang ketiga ayat, yang keempat terjemah ke bahasa Melayu. So, bila ayat ni saya sebenarnya nak supaya kita fokus yang mudah-mudah saja, yang simple tapi laju. Contoh, ibriq zujajah. Ibriq teko, zujajah botol kaca atau botol air. Wada'atul ibriq alal maktaba. Wada'atu zujajah 'ala al-maktab. Saya meletakkan teko itu di atas meja. Saya meletakkan botol air itu di atas meja. Anshujah, ikan bilis. La uhibbu anshujah. Saya tidak suka ikan bilis. Aruz maqli, nasi goreng. Ra'aitu al-aruz al-maqli 'ala al-maktab. Saya nampak nasi goreng atas meja. Aruz barid, nasi sejuk. Ra'aitu al-aruz al-barid fi thallajah. Saya nampak nasi sejuk di dalam peti sejuk. Okey, buat macam tu ya. Kita sambung dengan yang ini, nombor dua. Hasab.
Hasak bubur. Okey, boleh bubur. Dia sup hasak marak dengan syurbah. Marak. Marak ni. Ana la adri. Marak. Semua sama. Hasak, wal marak, wal syurbah. Syurbah. Semuanya sup. Ini, ini. Boleh adri. Ana nak cakap. Nak buat lain pada yang ustaz suruh boleh? Boleh. Tak kisah. Al-Abu. Yashrab saja. Ya'kulalah hasad li'ana asabahu bilhumma. Maksud dia? Ayah makan sup ni kerana dia demam. Okey, alhamdulillah. Nombor tiga. Halib susu. Laban tu susu. Laban apa, Zain? Laban tu susu masam. Yogurt drink. Okay. Ana la uhibbu halib. Ana la uhibbu asrab halib. Saya tidak suka minum susu. Okey, laban. Laban. Susu masam. Simpan. Simpan ahfaz ataupun ahtafizu. Ahtafizu, simpan. Ahtafizu. Ana ahtafizu lafan fi salaja. Okey, bagus. Saya simpan susu masam dalam peti ais. Alhamdulillah. Nombor empat. Khizanatul matbah, kabinet dapur. Okey. Khizanatul matbah qadimun. Maksud? Kabinet dapur itu buruk, lama. Lama. Okey, nombor khiyar. Nombor lima. Khiyar timun. Ahtafizul khiyar fil salajah. Saya simpan timun dalam peti sejuk. Alhamdulillah. Dah makin laju dah. Nombor enam. Khubzun mashwi. Khubzun mashwi, roti bakar. Ataupun khubzun muhammas. Roti bakar je, Ustaz? Ya, sama. Wahibbu khubzun mashwi. Ana uhibbu khubzun mashwi. Al-makna? Makna saya suka roti bakar. Okey, alhamdulillah. Nombor satu balik. Dajaj makli, ayam goreng. Waktu dajaj makli al-ma'idah. Al-makna? Saya letak ayam goreng di atas meja makan. Alhamdulillah. Nombor dua. Zuratun mashriyatun, jagung bakar. Okey. Zuratun mashriyatun, hulwatun. Jagung bakar itu manis. Masya Allah. Nombor tiga. Nombor tiga ni, apa Zaid? Zaitun. Zaitun. Minyak zaitun. Bukan minyak zaitun, minyak. Oh, minyak. Zait. Kalau masak matbah ke? Bukan. Kalau masak atbah. Ana atbah. Sama. Okey, mana mana minyaknya? Ana atbahu samak, terus. Ana atbahu samak fi zait. Dalam minyak. Okey, terjemahkan penuh dia. Saya masak ikan dalam minyak. Alhamdulillah. Nombor empat. Zubda, mentega. Al-zubda tu fi sahan. Zubda itu di dalam pinggan. Okey. Nombor lima. Salatatu. Salatah. Salat. Salat.
Ana ashtaraitu salatatu fil fisuqil markazi. Masya Allah. Maksud? Saya membeli salad di pasar raya. Okey. Nombor 6. Sukar, gula. Ra'aitu sukkar 'ala al-maktab. Saya lihat gula di atas meja. Okey. Nombor 1 balik. Sikin. Pisau dapur. Okey. Aqta'u as-samak bisikin. Saya potong ikan dengan pisau dapur. Okey. Nombor 2. Nombor 2. Syariah. Syariah mi, yeah. Wada'tu syariah fi sah tabaq. Betul. Fi tabaq ataupun ala tabaq. Makna dia? Tabaq. Saya letak mi dalam tabaq ni apa? Berapa besar? Pinggan. Pinggan. Okey. Pinggan ada dua ya, pinggan sama ada sahnun. Sahnun, sahan ataupun tabak. Tabak Indonesia okay. Masih beda. Syai tu tibain saini tu apa tak? Sini. Cina. Oh, di Cina. Sini. Ana ashrab syai saini kula yam. Sini. Sini. Syai. Op. Ya, saya tak baris eh. Syai. Lepas tu sin sad baris bawah. Sin. Nun baris bawah. Okay, kita jarakkan sikit ya tu. Oh, sini. Sini ada sabdu. Syai sini. Okey. Ana ana syai sini teh cina. Okey. Cina. Ana ashrabu. Ashrabu. Syai saini kula yaum. Saini. Bukan sai, si. Oh, sini. Syai saini kula yaum. Saya okay. Minum teh Cina setiap hari. Okey, alhamdulillah. Nombor 4. Syaiun musallaj, teh ais. Okey. Ana asna' syai musallaj li abi. Okey, maksud? Saya buatkan teh ais untuk bapa saya. Okey. Seterusnya nombor 5. Syarbat jus. Jus eh? Dia boleh jus ataupun apa-apa ais sirap tu, boleh juga syarbat. Syarbat. Tafiqul syarbatu fi zujajah. Okey, alhamdulillah. Maksud dia? Saya menyimpan jus atau kordil di dalam botol air. Okey. Terus nombor 6. Syariah maqliyah. Mi goreng. Okey. Hadhihi syariyah maqliyah launuha aswad. Okey. Maksud dia? Mi goreng ini warnanya hitam. Oh, dah hangus ke ustaz? Ke banyak kicap. Okey. Nombor 1 balik. Syauka. Garpu. Okey. Akulu al-ma'kulat bil istihdam syauka. Okey, alhamdulillah. Saya makan menggunakan garpu. Okey. Saya makanan menggunakan garpu. Sahih. Seterusnya nombor 2. Salsa tomatin. Salsa harah, salsa fil. Full fil. Dua-dua sahih. Boleh. Tomato Ustaz, full ke fill? Okey, itu saya dah check. Dua-dua ada ya. Kita boleh pakai full
boleh pakai fil-fil. Sama ada lada yang warna merah tu, yang besar tu, cili, ataupun lada hitam pun sama. Boleh sebut al-ful-ful al-aswad, ataupun al-fil-fil al-aswad. Lada hitam. Ufaddalu salsa tomatim, walakin la ufaddalu salsa ful-ful. Okay. Maksud dia apa? Salsa tu tomatim? Sos tomato. Saya suka sos. Saya lebih suka sos tomato dan saya tak suka sos. Sos cili. Cili. Sos harah ni apa pula? Sos pedas. Sos pedas. Ha, betul. Hot sos. Okay. Alhamdulillah. Bagus. Nombor. Ada soalan ke? Tabak. Tabak tu apa? Tabak. Yeah. Ni pinggan tadi. Tabak. Yeah. Oh, tabak pinggan. Tabak pinggan. Ataupun sah. Sahun. Sahnun. Saya letak amik sebab saya tengok diorang guna sahnun amik ni untuk mangkuk. Untuk mangkuk. Pinggan dengan mangkuk lah. Maksudnya pinggan dalam. Pinggan dalam mangkuk. Amik. Amik tu dalam dia. Sahnun tu pinggan juga? Sahnun tu pinggan. Tapi bila sahnun amik jadi mangkuk. Oh, okay. Tabak. Tabak. Ana akulu fi tabak. Okay. Saya makan dalam pinggan. Okey, alhamdulillah. Lepas tu sahnun. Ana akul syurbah fi sahna amik. Saya makan sup dalam mangkuk. Masya-Allah, bagus. Alhamdulillah. Nombor 4. Asal. Madu. Okey. Al-asalu fi zujajah. Al-makna? Madu itu di dalam botol. Okey. Alhamdulillah. Nombor 5. Asirul bartaqal. Burtuqal. Burtuqal. Okay, terus uhibbu. Asirul burtuqal. Burtuqal. Yeah. Asirul burtuqal. Orange juice. Uhibbu an ashrabu asirul burtuqal kulli al-yawm ila tufahin. Maknanya sure. Dia? Panjang. Maknanya dia? Saya minum, saya suka minum jus orange setiap hari kecuali apple. Macam mana tu? Saya suka minum jus orange setiap hari kecuali apple. Kecuali hari Jumaat. Okay. Teruslah. Nombor 6. Ghalayah. Ghalayah. Ghalaya cerik. Saya search ghalaya ni banyak keluar electric kettle tu. Ghalaya. Ibrik kahraba. Banyak keluar macam ni. Ghalaya ni yang ni kot. Ghalaya. Memangnya electric je kot ghalaya ni. Okey, ghalaya. Cerik ada. Cerik elektrik. Ghalaya. Cerik elektrik. Ashtari ghalaya fi dukan. Okey. Ashtari ghalaya fi dukan. Di kedai. Alhamdulillah. Okey. Cukup setakat itu untuk hari ini. Berapa banyak kita dah buat? Bahagiannya berulang. Ini pecah rekod ni 36. Banyak. Laju sikit ni, laju. Laju, dah dapat momentum. Okay, so insyaAllah hari-hari yang akan datang semakin laju nanti insyaAllah. Dan otak tu nanti makin banyak idea nak buat cerita. Alhamdulillah. Nak cakap. Ada baki lagi 25 je. So besok habis lah ni insyaAllah. InsyaAllah. Daripada Fatirah sampailah Mil'aqah insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Terima kasih. Ya, sama-sama. Wa iyyakum. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, boleh tanya tak? Boleh. Tadi pelajar sebelum ni berapa bulan boleh cakap macam tu? Yang diorang tu? Ha. Diorang tu sebab memang dah ada experience cakap bahasa Arab sebelum ni. Okay. Yang ada pengalaman. Okey. Sebahagiannya memang dah lama belajar bahasa Arab. Macam-macam lah, ada yang setahun, ada yang 3-4 tahun. Oh, lama dah. Saya tak tahu. Tapi ayat-ayat tu macam dia orang bina sendirilah. Betul? Yang tu semua dia orang buat sendiri. Pandai Ustaz. Tapi kalau saya, kelas asas ni yang kejap lagi, 10.30 ni. Ni memang saya akan ajar satu-satu. Okey Ustaz, ni. Saya sebab saya memang zero. Okey. Kalau yang zero masuk ni kelas kumpulan dua ni kejap lagi. Baik Ustaz. Tunggu je lah kat situ, nanti start balik. Okey.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Waalaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekejap ya, saya nak buat beberapa setting. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tunggu sekejap. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi dia terang sangat sekejap. Itu Nafiza tingkap. Eh, semalam dah habis ke gambar ni? Ya, dah Ustaz. Dah satu dengan nombor dua. Dengan nombor dua pun dah. Okey. Ini nombor tiga lah. Prepare dulu ya, nombor dua ni. Nanti saya bagi latihan sekejap. Nombor dua sudah Ustaz. Tiga dengan kita, empat ada. Kita akan ulang sikit nombor dua insyaAllah. Ulang sikit nombor dua. Alhamdulillah. Ustaz, itu yang kunci tu kuful ni? Yang yes, lock ni kuful. Kuful eh? Kuful, betul. Nombor tiga kan, kuful. Nombor tiga, yeah. Mangga tu kuful. Adakah kuful? Ustaz, itu akuarium haudul samak. Haudul. Haudul samak. Haudul eh? Haudul. Haudul samak. Haudus. Masukkan. Sunduk. Sundukul mandil. Dia, saya nak kena masukkan link sekejap, lupa. Ada orang tanya link tak ada. Semua satu dan dua. Mukaif. Ada masalah pun. Bisa sikit pun. Al-ar. Lantai. Al-Ard lantai. Gambar yang kedua terus ya. Okey. Ulangan sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Sila ulang. Haudus samak. Haudus samak. Haudus samak. Haudus samak. Haudus samak. Kub. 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 Pinjan. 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 Al-hasibul mahmul. Al-hasibul mahmul. Al-hasibul mahmul. Al-hasibul mahmul. At-tawila. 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 Sunduqul mindil. Sunduqul mindil. Sunduqul mindil. Sunduqul mindil. Sunduqul mindil. Sunduqul mindil. Zahriyah.
Zahriyah. Zahriyah. Al-hasibul mahmul ala tawilah. Al-finjanu ala tawilah. Al-kubu ala tawilah. Al-waladu amam tawilah. Al-waladu amam tawilah. Al-waladu amam al-hasib al-mahmul. Al-waladu amam al-hasib al-mahmul. Al-zahriyatu ala al-raf. Al-zahriyatu ala al-raf. Okay, kita masuk ke gambar yang ketiga. Okay. Miftahul kahraba, ini Swiss, ya, tak kisahlah Swiss lampu ke apa-apa saja, Swiss elektrik. Al kahraba tu maksudnya elektrik. Kahraba. Kahraba itu elektrik. Miftah tu kunci. So miftahul kahraba tu kunci elektrik. Mukayif. Ha, tu ekor. Sila ulang, miftahul kahraba. Miftahul kahraba. Miftahul kahraba. Miftahul kahraba. Mukayif. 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 Jaridah. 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 Sajjadah. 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 Mirwahah. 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 Khizanah. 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 Okay, dekat sini orang yang jawab tu dia kata almari. Khizanah ni apa-apa saja, kabinet, tak kisah, duduk di ruang tamu, di dapur ataupun di bilik tidur. Simpan baju, simpan buku, tempat letak barang perhiasan, pinggan mangkuk, semuanya khizanah. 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 Kurah. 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 Ha, dia tak ada sabdu eh. Kurah. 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 Arikah. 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 Okey, sila ikut apa yang saya sebut. Al-kitabu alal khizanah. Al-kitabu ala al-khizana. Al-kitabu ala al-khizana. Al-kuratu ala sajjadah. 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 Al-mirwahatu ala al-ard. Al-mirwahatu ala al-ard. Al-mirwahatu ala al-ard. Ard tu apa? Lantai. Lantai. Lantai betul. Al-arikatu ala al-ard. Al-arikatu ala al-ard. Al-arikatu ala al-ard. Al-mukayif. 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 Al-kursiyu ala al-afwan. Terbalik. Al-kursiyu تحت المكيف. الكرسي تحت المكيف. على. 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 تحت. تحت. بجانبي. بجانبي. وراء. وراء.
Amama. Amama. Okay, sekarang ni setiap seorang ya akan diberikan nombor giliran dan buat ayat. Okey. Ni ada dekat sini. Ustazah Aisyah nombor 1. Ustaz Said nombor 2. Ustazah Rubiah ada tak? Ustazah Rubiah tak wujud, ustaz. Lah mawujud. Ustazah Nur Aini nombor 3. Ustazah Salmiah. Salmiah nombor 4. Ustaz Ismail nombor 5. Ustazah Habsah nombor 6. Naam. Okey. Ustazah Jamliah nombor 7. Ustazah Jamliah baru masuk hari ni ke? Ya, ya. Okey. So nanti boleh sampai giliran ustazah terpulanglah sama ada nak cuba ataupun nak cuba. Nak dengar dulu. Okey, boleh cuba. Okey. Nombor 1 silakan. Al-kubu wal pinjanu wal hasibul mahmul ala ala tawilah. Ala tawilah, bagus. Oh, silap. Okey. Okey, bagus. Okey, gambar yang ni eh. Nombor 2 ustaz Said. Nombor 2 gambar ni. Okey. Gambar ni. Al-kursiyu tahta mufkayif. Okey, bagus. Nombor 3. Arikah amama sajadah. Sahih. Nombor 4. Al-waladu bijanibil bijanibil sajadah. Masya-Allah. Sahih. Nombor 5. Al-kursiyu tahti al-mukayyif. Sahih. Nombor 6. Al-mukayyif ala al-kursiyu. Bagus. Nombor 7. Terus tak? Al-mirujah. Mirwaha. Al-mirwaha. Bagus. Alal-ard. Bagus, betul. Alal-ard. Nombor 1 balik. Al-marwahatu. Mirwahatu. Al-mirwahatu amama arikah. Amama al-arikah. Maksudnya? Kipas angin di hadapan. Di hadapan sofa. Apa? Di hadapan sofa. Saya rasa tepi kot. Bukan di hadapan ni. Tepi. Depan sofa tu tepi. Macam kapet tu. Okey, semula. Al-marwahatu janibil janibil arikah. Janibil arikah. Bijanibil arikah. Mirwaha. Sekali lagi, Ustazah. Mirwaha. Sekali lagi. Mirwaha. Mirwaha. Bijanibil arikah. Okey, nombor 2. Jazidah amama sajadah. Jaridah amama sajadah. Jaridah, huruf ra ustaz, sekali lagi. Jaridah. Aha. Amama sajadah. Sahih, nombor 3. Jaridah wa mir Jaridah wa mirwaha ala alal walal alal ard. Alal ard. Okey. Nombor 4. Alkitabu ala khizanah. Jayid. Nombor 5. Miftahul kahraba bijanibi mukayyif. Nombor 6. Alkursiyu wal kurah alal sajjadah. Masya Allah. Nombor 7. As-sajadah alal as-sajadah alal aq. Bagus. Nombor 1. Al-mukayyifun tahta al-mukayyif al-kusiyun tahta mukayyif. Nombor 2. Al-waladu bijanib sajadah. Sahih. Nombor 3.
Walad wara'a khizanah. Al-walad wara'a al-khizanah. Bagus. Nombor empat. Al-sajadah alal ard. Sahih. Nombor lima. Al-kitabu alal khizanah. Nombor enam. Al-waladu wa khizanatu wal jaridu alal ard. Sahih. Nombor tujuh. Wal waladu wa kursi wa kurah alal sajadah. Ah, tu tak sajadah. Boleh. Kursi dengan bola memang atas kapet. Tapi budak tu tak atas kapet. Ah, sekali lagi. Oh. Cuba sebut kursi, cuba sebut kursi dengan bola aje. Yes. Al-kursi. Al-kursi wal kurah alas sajadah. Ah, okay, alhamdulillah. Sajadah. Sajadah betul. Ulang balik nombor satu. Okay, momentum ni dah bagus. Satu. Al-khizanatun alal ard. Nombor dua. Kahraba. Alal alal walad. Ah, jauh tu tak boleh. Miftahul kahraba, Swiss tu dekat atas budak. Ah, tak boleh lah. Letak kata atas dinding lah. Ah, is on the wall. Ah, on the wall. Alal jidar. Jidar dinding. Ah, sekali lagi ustaz, miftahul kahraba. Miftahul kahraba alal dinding tadi. Dinding ah. Ah, jidar. Jidar. Alal jidar. Ala jidar. Miftahul kahraba ala jidar. Nombor tiga. Arika wa walad imama sajadah. Amama? Sajadah. Sebut balik. Amama. Amama. Bukan imama. Amama. Amama sajadah. Nombor empat. As-sajadah alal ard. Sahih. Nombor lima. Al-jaridah bijanibil mirwahah. Sahih. Nombor enam. Al-kitabu alal khizanata. Bagus. Nombor tujuh. Miftahul kahraba. Bagus. Alal jidar. Alal jidar. Ustaz, nak tanya dulu. Ya, boleh. Ala tu apa? Ala tu apa? Ala tu atas. Atas. Tahta? Tahta bawah. Bawah. Bijani? Bijanibi, tepi ataupun sebelah. Tepi, sebelah. Waro'a, belakang. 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 Amama? Amama depan. Depan. Baik, Ustaz. Terima kasih. Okey, sama-sama. Boleh masukkan sekali yang ni. Baru untuk semua. Fi dalam ya. Nanti kita guna juga lah fi. Fi maksudnya dalam. Nanti boleh sebut ikan ni duduk dalam aquarium. Okey, kita buat satu round lagi. Nombor satu. Al-mirwahatun alal jidar. Ah, tu tak boleh. Itu maksudnya tak kipas boleh. Dinding. Ah, maksudnya kipas tu ada dekat dinding. Oh eh. Ah, ni kipas duduk atas lantai. Oh ya. Saya nak buat ni cermin ni. Cermin. Cermin? Tak ada cermin pun kat sini. Yang nombor 18 apa? 18. Switch. Itu kan cermin tu switch. Swiss dinding. Oh. Swiss tu miftahul kahraba. Miftahul kahraba alal jidar. Ah, betul. Dua. Oh ya. Sajadah amama ariqah. Sahih. Tiga. Kursiyun tahti mukayyif. Sahih. Empat. Al-mukayyif ala jidar. Sahih. Nombor lima. Al-ariqah alal ard. Sahih. Nombor enam. Al-jaridatu bijanibil mirwahatu. Alhamdulillah. Tujuh. Al-kursi
Al kursi amama amama ari arika. Ah, itu maksudnya kerusi duduk depan aircon, tak betul. Kerusi tak duduk depan aircon. Dalam gambar tu. Sofa depan ya jap ustaz. Sajadah depan kursi. Okey, itu boleh. Sajadah depan kursi sebut. Sajadah. As-sajadah amama al-kursi. Okey, alhamdulillah. Bagus. Okey, sekarang sila ulang. So semua dah familiar dengan perkataan. Bila saya sebut, jangan tengok perkataan ya. Bila saya sebut, cuba tengok objek yang ada dalam gambar tu. Ya, tengok objek terus. Jangan tengok kertas. Al-kitabu 'alal khizanah. Ulang. Al-kitabu 'alal khizanah. Al-kitabu 'alal khizanah. Al-khizanatu 'alal ard. Al-khizanatu 'alal ard. Al-jaridatu 'alal ard. Al-jaridatu 'alal ard. Al-mirwahatu 'alal ard. Al-mirwahatu 'alal ard. Al-mirwahatu 'alal ard. Al-jaridatu wal mirwahatu 'alal ard. As-sajjadatu 'alal ard. As-sajjadatu 'alal ard. Al-kuratu 'ala sajjadah. Al-kuratu 'ala sajjadah. As-sajjadatu 'alal ard. As-sajjadatu 'alal ard. Miftahul kahraba 'alal ard. Miftahul kahraba 'alal jidar. Miftahul kahraba 'alal jidar. Miftahul kahraba 'alal jidar. Al mukayyif 'alal jidar. Al-mukayyif 'ala al-jidar. Miftahul kahraba wal mukayyif 'ala al-jidar. Miftahul kahraba wal mukayyif 'ala al-jidar. Okey, syukran jazilan lakum. So besok kita akan ulang sikit lagi yang ini. Dan kita masuk ke gambar yang terakhir, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz. Afwan. Syukran Ustaz. Afwan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dia terus sambung apa yang kita buat semalam. Seorang demi seorang ni saya berikan nombor. Okey, ini kumpulan tiga. Nombor satu, Ustaz Rasli. Ustaz Rasli tak masuk lagi. Ustaz Hanifah tak ada. Okey, Datuk nombor satu. Okey. Nombor dua, Ustaz Said. Assalamualaikum. Ustaz Harun. Ustaz Harun semalam Ustaz masuk tapi Ustaz masuk lambat. Jadi terlepas malam. Ustaz Harun ada tak? Ustaz Harun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Harun tak ada. Ada nama dia? Oh, pakai iPhone. Sekejap. Tengok video dia buka tu. Harun ada juga. Ada. Ustaz Harun. Okey, dah ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okay, Ustaz Harun nombor 3, Ustaz Abdul Aziz nombor 4. Ya. iPhone siapa? iPhone tak masuk lagi, tak connect lagi. Ustaz Rasli nombor 5. Cukup ya 5 orang 1, 2, 3, 4, 5. Dengan iPhone tak connect audio lagi. Okay, ada yang baru nak masuk. Ustaz Razi nombor 6. Nama Ustazah memang Abid ke? Sekejap, tukar nama Haliza. Okay, Ustazah Haliza nombor 7. Okay, dah 7 orang dekat sini. Siapa yang buka YouTube sekali? Ada feedback? Ataupun buka pakai dua device? Ada feedback? Ustaz punya cenerai tu ada dua kali, dua perkataan sama. Mana? 48 dengan 59 sama. Oh, dekat senarai saya bagi semalam. Perkataan apa? Garam. 28 apa? Pasta. Milakah pun dua. Milakah dua kali. Okay. Milakah dua kali. 5 pun dengan 49 dua kali. Jom kita edit. Milakah. Milakah dua apa? Satu je milakah. Di atas tu dekat 49. 49. 49 dengan 60. Oh, buka sini terus. Buka. Ni dia. Itu. Milakah. Spoon. 49 ada dekat sini. Oh, dia duduk dengan miqraqah ni. Ya. 49 dengan apa sama? 60. 60. Okey. So yang ini kita buang. Lagi yang sama? Sopan tak ada. Garam tadi kat mana? Garam 49. Garam satu aja. Garam satu aja. 48. Oh, ni ada 48. Okey. 48 berulang. So 59 buang. Tinggal 58 jelah. Betul. Siapa duduk satu bilik dengan cucu dia belajar kat sekolah? Itu Ustaz Harun ke? Bukan, tadi. Bukan, ada dengar bunyi cikgu mengajar macam mengajar online. Ada anak saya. Oh, anak. Okey. Kalau macam tu Ustazah just control jelah. Off microphone, lepas tu bila cakap on balik. Okey. Kita sambung. Dekat mana kita berhenti semalam? Saya. Ustaz Harun masuk semalam lewat, jadi saya tak bagi masuk. Saya tertengok tengok Ustaz. Oh, tengok YouTube. Tengok YouTube lagi kan. Ikut juga tak apalah. Tengok YouTube. Lepaslah. Dekat mana kita berhenti semalam? Tak tahu ke mana. Telur. Telur. Salah Salajah.
Salatah. Dengan cheese. Ke sebab saya dah susun balik ni, tak sama. Ha, dah tak sama tak? Ha, tak sama. Kalau tak sama, kita ulang balik. Ha, ulang balik dengan laju. Okay. Nombor satu, silakan. Ibrik tu lah. Ha, ulang balik. Ibrik dengan Zujajah. Ibrik. Nombor satu? Okay. Ya Zawji. Aina Ibrik. Okay. Terjemahkan juga maksud dia. Oh. Wahai? Wahai isteriku, di mana letaknya Ibrik? Buntut. Okay. Betul, zauji boleh digunakanlah untuk isteri. Tapi sekarang biasa orang guna zaujati. Dengan oh, tah. Zaujati. Zaujati. Zaujati betul. Okay. Ibrik ini ialah apa-apa saja yang ada telinga dan yang ada belalai. Ada tempat kembang tu, Ustaz. Yang ada belalai. Yang ada telinga dengan belalai. Ini saya tunjuk. Kalau kita search. Ada tangan dia. Kat Al-Ma'ani. Al-Ibriq. Sebab kita nak bezakan Ibriq dengan cerik tu. Cerik, cerik, cerik. Ibriq. Hamzah. Macam mana je Ibriq? Alim. Bar-ya-ra-ya-kob. Okey, Ibriq. Al-Ibriq, ni ta'rifan dia. Al-Ibriqu wi'a' dia satu bekas. Satu bekas. Lahu uzun, dia mempunyai telinga. Dalam Al-Ma'ani pun sebut telinga. Lahu uzun, dia kena ada telinga. Wa khurtum, dan dia kena ada belalai. Khurtum, belalai. Ya. Yunassabu minhu sa'il, yang dituang daripadanya sesuatu cecair. Sesuatu yang mempunyai telinga dan belalai, yang dituang daripadanya cecair. Tak kisahlah air kosong ke, teh ke, kopi. Itu namanya ibriq. Okay. Kalau yang diletakkan di atas api untuk dimasak ataupun dipanaskan dengan menggunakan elektrik, itu bukan ibriq. Yeah, itu namanya ghillayah. Ghillayah ada alif. Okey, macam tu. Ghillayah. Tu nampak tu ya. Apa maksud ghillayah? Dia adalah isim alat daripada ghala. Ghala ni apa? Mendidih. To boil something. Ghala. Bukan rebus ya, nak boil. Boil ah, mendidihkan air. Ghala. Ghala. Okey, so dia kata sini al-ghallayah, bukan ghillayah. Al-ghallayah sakhan, pemanas. Jadi dia punya isim alat, jadi ghallayah. Isim alat dia ghallayah. Jadi ghallayah ialah inak. So inak samalah tadi macam ibriq, dia bekas. Tetapi inak yughla fihi, dididihkan di dalamnya air. Dan selain daripada air, asalkan dia cecair lah. Apa-apa cecair yang kita masukkan dalamnya untuk kita didihkan air itu, itu namanya ghallayah. Ghallayah. Sim. Cuma kalau kita search kat Google, ghallayah akan keluar banyak electric kettle. Macam inilah. Ghallayah, sebab dia memanaskan sesuatu. Tapi kalau yang dulu punya, macam ni, ini pun ghallayah juga, tak semestinya electric. Ini pun ghallayah, ini pun ghallayah. Sebab ta'rifan dia ialah yughla fihi al-ma' ataupun wa ghairihi minas sa'il, apa-apa saja yang dididih macam, dalamnya. Macam cerik kan? Cerik, yes. So senang cerita. Cerik, ghallayah, ibriq, teko. Ibriq? Ibriq saya panggil teko. Teapot. Teapot. Teko lah. So ini sebenarnya tengoklah, kalau dia letak atas api dia jadi ghallayah. Kalau dia hidang kat depan orang dia jadi ibriq. Yang ini mungkin letak hidang kat orang lah kot. Yang ini sah-sah lah, ini ibriq. Ini sah-sah ibriq, ini bukan ghallayah. Ini pun ibriq. Teh tarik min ibriq. Macam mana? Teh tarik min ibriq. Teh tarik daripada ibriq. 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 Teh tarik.
Okay, ini semua ibriq. Kalau yang besi macam ni adalah, saya pernah tengok orang letak atas api. Yeah. Kalau dia, so kalau dia letak atas api, dia ubah nama. Letak atas api dia jadi ghallayah. Macam ni aja dia tadi. Ghallayah. Letak atas api ghallayah, sebab ghallayah tu datang daripada ghala. Ghala tu mendidih. Ya, ghala. Okey. So ibriq. Okey, nombor dua. Anshujah terus. Anshujah tisu. Eh bukan, ikan bilis. Ikan bilis. Ikan bilis masak lapan. Ikan bilis. Oh, anshujah. Ah, anshujah ikan bilis. Alam nun siwa jinha, bukan tisu lah. Ah, bukan, dia anchovy, anshujah. Ah. Okey. Teruskan dengan ayat. As usra. Ya. Ash albinti. Ashrotu Ishtaraitu. Ashtaraitu. Unsujah fi dukkani. Okey, alhamdulillah. Nombor tiga. Saya. Ah ya. Albinti tuhibu. Ah, tuhibu. Akal. Akal aswaj mahaliya. Arus makali. To eat fried rice. Arus makali. Arus makali. Arus makali. Okay. Binti tuhibu akla arus makali. Nombor empat. Akal tu hadha sabah arus barid. Sahih. Okey, alhamdulillah. Nombor lima. Baik mamak nak baik tu telur tak? Telur, betul. Mat. Ayam apa? Ayam dajaj. Oh, dajaj. Baik tu dajaj ala maktab. Ala maktab. Nombor berapa dah ni? Nombor enam. Syukur. Hada baskawit masna' fi Inggeris. Fi Inggeris? England. Inggeris. Nombor tujuh. Batatis mashwiyah, potato kentang bakar. Batatis mahrusah, kentang mashed potato. Okay. Hada batatis mashwiyah wa mahrusah, ladhidh jiddan. Alhamdulillah. Nombor satu balik. Sebut pasal bagi makna. Baib makli. Telur goreng. Akal tu baib arza baib makli. Okey, baib masluk. Ya, ribu baib masluk. Maksud dia masluk apa dia tu? Boil. Boil egg, okey, rebus. Baib al-ujjah, makna dia? Ibu tak nampak lah Ustaz bunyi. Tak nampak? Oh, dekat saya punya nampak. Hilang eh. Al-ujjah tu hilang, sambungkan dia. Ujjah tu apa makna dia? Telur dadah. Dadah. Akal tu arzah ma'al al-ujjah. Al-ujjah. Okey, bagus. Nombor dua. Nombor dua ke? Hindi salajatun. Okey, indi salah satu salajat. Maksud dia? Saya ada? I have three fridges. Okey. Nombor tiga. Apa kata anja, Isat? Jubnun. Fridge. Jubnun. Sekarang okay. Jubnun. Ahibbu. Uhibbu. Uhibbul. Akul syahrizat, sahtirat, syahritat. Al-badan. Ini telur ni apa ni? Jubun ialah keju, cheese. Keju lah. Nak sebut mie ke? Syahrizat al-jub. I love to eat egg sandwich with the cheese slice. Oh, okay. Alhamdulillah. Nombor empat. Alhamdulillah.
Susah. La uhibbu halawiyat wa ka'ka. Kek. Saya tak suka kek. Ada. Okay. It's sweet. Okay. Nombor lima. Abu abawaba. Hubub. Hubub. Hubub syaufan. Apa makna Ustaz? Hubub al-iftar. Macam cornflakes tu. Cornflakes, Coco Crunch tu. Hubub al-iftar. Breakfast cereal. Cereal. Breakfast cereal. Hubub al-iftar. Akala hububul iftar ma'ama. Ma'ama. Oh, okay. Nombor enam. Hubub syaufan. Hubub syaufan. Hubub syaufan. Hada hubub syaufan. Ghali jiddan. Okay. Nombor tujuh. Ghali jiddan. Hasan. On microphone, Zaza. Okay. Hasa, marok, syurbah, soup. Okay. Soup. Ushrib ya, Ustaz, kalau saya minum. Ashrabu. Ashrabu. Ashrabu hasa dajaj, wa marok, samak, samak ikan. Betul. Wa syurbah al-lahmun. Okay, alhamdulillah. Nombor satu balik. Alim. Alim. Ain alim aliban alim Al, maksud dulu Datuk. Ni susu dan yogurt. Okey. Buat ayat. Min dari mana? Min ala, min aina. Aina ala bin alaban. Min halib. Min aina al-halib? Min mana halib masna? Oh, okey. Min aina halib. Min aina suni'a al-halib? Oh, min aina suni'a al-halib. Ah, betul. Dari mana dibuatnya halib ni? Okey. Khizanatu masbah. Khizanah. Khizanatu matbah. Matbah. Okay. Makna dia? Almari-mari untuk di dapur. Okey, kitchen cabinet. Okey, ayat contoh. Mat'am. Mat'ami fi hizanatu matbah. Makanan-makanan di dalam almari dapur. Okey, ta'ami kot Ustaz. Ta'ami fi khizanatil mat'ah. Ta'ami. Kalau mat'ami, restoran saya dekat dapur. Okey. Dapur saya di restoran. Nombor tiga, khiyar. Ana habbu akala salat khiyar. Ana uhibbu akala salat. Salatah khiyar. Okey, nombor empat. Hubzun mashwi, roti bakar. Hubzun muhammas. Yang ni muhammas apa Ustaz? Sama juga, roti bakar. Roti bakar. Okay. Ishtaraitu hubzun mashwi li usrati. Okey. Nombor lima. Dajajum makli. Ibni uhibuhu dajajum makli. Maksud dia? Anak saya suka ayam goreng. Okey. Nombor enam. Jari api ni zuratun mashwiyah. Maksud dia? Jiran saya bawa mai jagung bakar. Jagung bakar. Okey, zurah. Zurah tak sama dengan zarah . Zarah, zarah. Ya, yeah, ataupun partikel kecil-kecil ataupun atom. Zurah, ini jagung. Zaid nombor tujuh.
Zubda, butter, mentega. Zaid dulu. Oh, Zaid. Okay, Zaid minyak. Zaid Jaid Ilaika. Maksud dia? Minyak bagus untuk kamu. Okay, nombor satu. Falcon. Eh, bukan. Zubda. Zubda. Raja Jubatun min New Zealand. Okay. Hadihi. Hadihi lah pakai. Hadihi Zubda. Hadihi Zubda min New Zealand. New Zealand, New Zealand lah. New Zealand. Saya lupa New Zealand apa dalam bahasa Arab. New Zealand. From New Zealand. Sekejap. Check sekejap eh. Asal ada nama... Sekejap. New jadi... Rasanya New Zealand lah kot. New Zealand negara lama ke baru? Kalau negara baru, New Zealand lah. Baru. Kalau yang lama-lama ni, dia ada nama Arab dia. Ya. Arab pun tak jumpa lagi ni. Sebab Indonesia kan bagi New Zealand lain kan nama dia kan? Apa baru dah? New Zealand. Sekejap. New Zealand apa yang ni? Jadid lah ni. Okay. Ni? Tairan. Ini Air New Zealand. Air New Zealand. Betul lah. New Zealandi. New Zealandi. Okay. Sama lah New Zealand. Siapa punya turn? Salatah nombor dua. Salat. Salat. Kulu salatatun hari subuh. Okay, nombor tiga. I had salad this morning. Okay. La asrafi an kulla kasiran min man syukar. Min syukar. Sekali lagi ulang balik. La. La astati an kulla al kasiro man syukar. Okay, ustaz just ustaz tukar ni sikit. La astati an akula, sebut akula. Akula kathiran min. Min syakar. Minas sukar. Minas. Sekali lagi ustaz. Dah bagus dah tu ayat tu. La. La istati an astati an akala aksaro. Kathiro. Kathiro banyak. Min. Minas sukar. Okey, alhamdulillah. Terjemahan dah sudah tadi. Untuk too much sugar. Saya tak boleh makan banyak sangat gula. Translate mana ni dalam Ustaz Harun dah prepare awal-awal ke ayat semua? Banyak. Dah buat homework dah, patutlah. Nombor berapa sekarang ni? Nombor 4. Okey. Sikin, pisau. Aina sikin alladhi ishtaraitu amsi. Okay. Yes. Maksud dia? Ya, di mana pisau yang saya beli semalam? Alhamdulillah. Nombor 5. Nombor 5. Ma makna syariah, Ustaz? Syariah mi. Mudah. Kullu yaum. Kullu yaum fi dukan maujud syariah. Maksud dia? Setiap hari kedai tu ada jual mi. Okay. Nombor 6. Idha kuntu fi Beijing syarat kuntu ashraba kuntu arabtu syarab tu syai sini kullayum. Okey, maksud dia ni masa saya duduk kat Beijing, saya minum air teh Cina setiap hari. Okey, last kali nombor 7. Saya musallaj. Apa makna musallaj? Teh ais. Saya musallaj alladhi bijdan. Okey, alhamdulillah. So, tak kat situ saja hari ini. Besok ingatkan saya.
tanda dekat buku, kita sambung dengan syarabat. Syukran jazilan lakum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 saja. 6 apa? 6 saja. Banyak lagi. Sampai di 60 tu. Oh ya kah? Banyak lagi. Oh. Khalas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran, syukran. Afwan. Barakallah. Wa fiki barakallah. Okay, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada. Merah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumpulan yang keempat, 11:30. Yang ada dekat sini, Ustazah Aisyah, Ustaz Shahabuddin, Ustaz Zuhira dengan Ustazah Juminah.
Empat orang je. Ustazah Aisyah nombor satu. Ustazah Habudin nombor dua. Ustazah Zuhira nombor tiga. Ustazah Jumina nombor empat. Sikit orang, banyak latihan boleh buat. Lagi nervous. Okey, nombor satu dah habis malam kan? Ya, dah. Gambar ni. Okey, kita masuk terus ke gambar yang kedua. Sila ikut. Haudus samak. Haudus samak. Haudus samak. Haudus samak. Haudus samak. Haudus samak. Kub. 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 Finjan. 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 Al-hasibul mahmul. Al-hasibul mahmul. Al-hasibul mahmul. Al-hasibul mahmul. Al-hasibul mahmul. At-tawilah. At-tawilah. Afwan. Sunduqul mindil. Sunduqul mindil. Sunduqul mindil. Sunduqul mindil. Sunduqul mindil. Sunduqul mindil. Zahriyah. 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 Walad. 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 Walad akan ada kat setiap gambar. Walad. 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 Raf. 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 Al-kubu ala tawilah. Al-kubu ala tawilah. Al-kubu ala tawilah. Al-kubu ala at-tawilah. Al-kubu ala at-tawilah. Al-finjanu ala at-tawilah. Al-finjanu ala at-tawilah. Al-finjanu ala at-tawilah. Al-finjanu ala at-tawilah. Al-kubu wal finjanu ala at-tawilah. الكوب والفنجان على الطاولة. الفنجان والكوب على الطاولة. الفنجان والكوب على الطاولة. الزهرية على الرف. الزهرية على الرف. الزهرية على الرف. الزهرية على الرف. الحاسب المحمول على الطاولة. الحاسب المحمول على الطاولة. الكوب والفنجان والحاسب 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 المحمول على الطاولة. صندوق المنديل على الأرض. صندوق المنديل على الأرض. صندوق المنديل على الأرض. صندوق المنديل على الأرض. حوض السمك على الأرض. حوض السمك على الأرض. حوض السمك على الأرض. حوض السمك على الأرض. Okay, saya pakai satu lagi ya. Fi ya. Fi maksudnya di dalam. Fi maksudnya di dalam. As-samaku fi حوض السمك. As-samaku fi حوض السمك. As-samaku fi hawdis samak. As-samaku fi hawdis samak.
As-samaku fi haudis samak. As-samaku fi haudis samak. Okay, samak tu ikan. Haudis samak tu tempat letak ikan. Samak no. Ikan. Samak, samak ikan. Ikan, ikan. Haudis samak tu maksudnya bekas ikan lah. Bekas aquarium lah. Ikan. Itu samak fi haudis. Nombor satu, silakan. As-samak fi haudus samak. Nombor dua. Ustaz, tuan tanya saya datang masuk lambat. Saya nombor berapa Ustaz? Ustazah nombor empat. Nombor empat ni. As-sunduku bildil alal ardh. Nombor tiga. At-tawilatu amama haudus samak. Nombor empat. Al-hasib al-mahmul bijanibi al-finajan. Al-finjan. Al-finjan. Oh, bagus. Nombor satu. Sunduku mindil. Sunduku mindil wara'al walad. Nombor dua. Al-hasibul mahmul lu alal alal tawilah. Nombor tiga. Ar-rafu bijanibit tawilah. Itu tak boleh. Itu maksudnya rak ada di tepi meja. Rak ke atas. Oh, kamu. Rak tu ke atas. Ar-rafu. Ar-rafu tawilah. Sekali lagi, tersangkut tadi. Ar-rafu. Tapi di atas itu. Betul. Ar-rafu ala tawilah. Betul. Nombor empat. Sunduk ala ard. Sahih. Nombor satu. At-tawilu tatarraf. Nombor at-tawilatu. At-tawilatu tatarraf. Nombor dua. Al-waladu amamal hasibul mahmul. Nombor tiga. As-samaku fi haudis samak. Sahih. Nombor empat. Al-haudis samak amma al-jidar. Amma al-jidar. Alhamdulillah. Mal-jidar. Bukan al-mal. Bukan. Amma al-jidar. Mal-jidar. Okey. Sekali lagi. Sebut. Al-haudal masak. Haudus samak. Haudus samak amma al-jidar. Bukan. Amama cukup lah. Amama al-jidar. Amama jidar. Aha. Amama jidar. Oh, tak ada mal. Kalau sambung jadi mal lah. Oh, I see. Kalau sambung jadi mal macam ni. Jidar terus ni. Amama jidar. Mal. Sambung kat lam tu. Yang tu bunyi mal tu. Amama jidar. Amama jidar. Okay. Semua dah grad dah. Yeah. Gambar kedua. Kita masuk gambar yang ketiga. Sila ikut. Miftahul kahraba. Ulang. Miftahul kahraba. Miftahul kahraba. Miftahul kahraba. Apa maksud kahraba? Elektrik. Elektrik. Kahraba maksudnya elektrik. So miftah al-kahraba. Kunci elektrik. Kunci lah. Ataupun Swiss. Tak kisahlah Swiss tak apa. Ya. Kipas ke lampu ke. Namanya Miftah Al-Kahraba. Miftahul Kahraba. Ulang. Miftahul Kahraba. Mukayif. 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 Walad. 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 Jaridah. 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 Sajjadah. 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 Mirwahah. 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 Mirwahah.
Mirwahah. Mirwahah. Mirwahah. Mirwahah. Mirwahah. Khizanah. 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 Khizanah ialah segala yang menyimpan barang. Sama ada berbentuk laci, berbentuk almari, yang ada pintu ataupun yang tidak ada pintu seperti rak buku. Kesemuanya dipanggil khizanah. Kalau barang perhiasan ya, yang disimpan dalam almari, almari itu dipanggil khizanah. Kalau ada rak buku, rak buku dipanggil khizanah. Di dapur, kitchen cabinet yang simpan pinggan mangkuk dengan lacinya, simpan sudu dengan pisau, kesemuanya sekali dia panggil khizanah. Begitu juga di bilik tidur yang simpan segala jenis barang dan baju kita, pakaian pun khizanah. Kurah. Kurah. Ulang, kurah. Kurah. Tak ada sabdu ya. Kurah. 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 Kitab. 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 Kursi. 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 Arikah. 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 Al-kuratu ala sajjadah. Al-kuratu ala sajjadah. Al-kuratu ala sajjadah. Al-quratu ala sajjadah. Al-waladu ala al-ard. Al-waladu ala al-ard. Al-waladu ala al-ard. Al-waladu ala al-ard. Al-kitabu ala al-khizanah. Al-kitabu ala al-khizanah. Al-khizanatu ala al-ard. الخزانة على الأرض. الجريدة على الأرض. الجريدة على الأرض. المروحة على الأرض. المروحة على الأرض. الجريدة بجانب المروحة. الجريدة بجانب المروحة. الجريدة بجانب المروحة. الجريدة بجانب المروحة. مروحة. الكرسي. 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 الأريكة. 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 السجادة أمام الأريكة. السجادة أمام الأريكة. الكرسي والسجادة والكرة أمام الأريكة. الكرسي والسجادة والكرة أمام الأريكة. لقي الكرسي والكرة والسجادة أمام الأريكة. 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 المكيف. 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 المكيف على الجدار. المكيف على الجدار. المكيف على الجدار. المكيف على الجدار. مفتاح الكهرباء. مفتاح الكهرباء. كهرباء. مفتاح الكهرباء. مفتاح الكهرباء. مفتاح الكهرباء على الجدار. مفتاح الكهرباء على الجدار. مفتاح الكهرباء على الجدار. مفتاح الكهرباء على الجدار. مفتاح الكهرباء
wal mukayyifu ala al jidar. Miftahul kahraba wal mukayyifu ala al jidar. Miftahul kahraba wal mukayyifu ala al jidar. Miftahul kahraba wal mukayyifu ala al jidar. Ah, saya dengar dua orang je. Miftahul kahraba wal mukayyifu ala al jidar. Miftahul kahraba wal mukayyifu ala al jidar. Alhamdulillah. Saya rasa itu dah cukup input. Sepatutnya itu menjadikan lebih lancar lah apa nak sebut lepas ni. So terbalik lidah. Tu macam pergi gym lah. Kita dah lama tak pergi gym. Jadi semua jadi lenguh, semua jadi keras. Tapi lama-lama dia jadi lembut, insyaAllah. Nombor satu. Susahlah Ustaz. Pendek-pendek panjang dia. Yang pendek-pendek je. Nak pendek je. Tak payah panjang-panjang. Panjang tu saja je saya nak bagi warm up. Miftahul kahraba wal mukayyif alal jidar. Okey, tu panjang tu. Nombor dua. Ukura tu alal sajadah. Nombor tiga. Al-kitabu alal khizanah. Empat. Al-sunduk al-bijanibi al-maktabil sahir. Ni gambar mana ni? Gambar lain. Nombor apa ni? Ni, gambar ni. Oh, kursi. Sana. Okey. Al-mirwaha bijanibi al-jaridan. Nombor satu. Al-kufiyu wa-kuratu wa-sajjadatu amamal al-arika. Panjang betul tu. Alhamdulillah. Nombor dua. Al-waladu fil-ar. Nombor tiga. Al-arikatu amamal sajjadah. Empat. Al-sajjadah tahta al-kursi. Satu. Al-kitab al-kitab al-kinzana. Dua. Tak boleh tunjuk dia punya itu tak tulisan lah. Tak nampak. Nak tengok tulisan? Dia punya tu. Ni? Dia ni. Okey. Dia tunjuk tulisan kena hafal gambar. Okey. Al-jaridah al-jaridatu al-al-arq. Okey. Tiga. Tiga kan? Tiga hilang dah. Ustazah Suhira? Gambar hilang, Pak. Al-waladu amam al-waladu. Boleh dengar tak, Ustaz? Dengar? Terus? Why am I gone? Dengar? Dengar. Al-waladu amamas sajadah. Dengar? Al-waladu amamas sajadah. Ya, betul. Dengarkan suara saya. Dengar. Okey, alhamdulillah. Nombor empat. Al-kuratu. Ala al-sajjadah. Wah, bagus. Satu. Al-miwarhatu wa jaridah alal-ard. Nombor dua. Al-kursiyu alal-ard. Nombor tiga. Al-khizanatu alal-ard. Nombor empat. Al-kitabun alal-khizanah. Masya Allah. Semua makin mantap ni. Satu. Awaladu alal-ard. Nombor dua. Tak nak tengok dia punya tulisan dia. Nombor dua, jap. Nak tengok tulisan. Mama. Kena print ni. Nak pakai lagi besok. Budak ni depan. Al-ard. Nombor tiga. Al-mirwahatu wara'a jaridah. Nombor empat. Al-jaridah. Al-hizanat. Bagus. Al-wajud. Al-hizanah. Amama. Al-wajud. Al-walad. Al-walad. Okay, alhamdulillah. Syukran jazilan lakum.
yeah, komen saya sebenarnya sangat baguslah. Yeah. Alhamdulillah. Kalau ada rasa risau ke tak bagus ke terbelit ke, itu sebahagian daripada proses sahaja. Umpama kalau dah lama tak bersenam, semua jadi sengal-sengal. Itu saja. Tapi sangat bagus, ada penambahbaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan Ustaz. Afwan. Oh, hari ni ibu tak tekan lift. Okay. Tekan lift. Tekan lift. Lu. Allahu Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Malam kita berhenti dekat mana? Dekat hang on. Sukar. Okay. Okay, sampai sukar. So hari ni kita sambung. So sukar dah ya? Sikin. Dah. Sekejap ya. Kumpulan 5 pukul 12. Ustaz Ihsan nombor 1. Tak, semalam saya nombor 1. Tak. Tukar hari ni. Lain. Okay. Ihsan nombor 1. Okay, Ustaz Mansur tak ada, Ustaz Abu Hassan tak ada. Ustaz Azlita nombor 2. Ustaz Aimi nombor 3. Okay. Ustaz Hasmaria nombor 4. Ustaz Mariam nombor 5. Okey, 5 orang cukup. Okey, teruskan Ustaz Ihsan nombor 1. Sikin. Pisau Ustaz. Ya. Akhuzu sikin minal matbah. Maksud dia? Saya ambil pisau dari dapur. Dari dapur. Okey. Ustaz. Nombor 2. Ya. Ustaz Asifah, macam mana kata tajam? Pisau tajam? Tajam ialah had. Ahad. Okey. Syukran. Macam ni ya, eja dia. Ha alif dal. Ha alif dal lepas tu dal ada sabdu. Ya, saya dah nak. Ustaz, suara saya clear ke? Clear. Ya. Alhamdulillah. Terima kasih Allah. Astagfirullahaladzim. Waalaikumsalam. Ustaz, saya baru masuk dengar. Ya, dengar. Okay. Ustaz Mansur nombor 6. Ya. Yeah. Nombor 2. Ustaz Jalita, buka mikrofon. Nombor 2. Maaf, cucu bising. Okay. Syariah. Noodles kan? Mi kan? Syariah. Masnu atau syariah? Minal kamhi. Minal kamhi. Okey. Maksudnya? Mi itu dibuat daripada gandum. Oh. Okey. Nombor 3. Syai sini teh Cina. Syai sini jahid lisihah. Jahidun lisihah. Okey, nombor 4. Ustaz tak nampak scroll ke atas sikit. Okey. Okey. Syarabat. Syai musallaj. Oh, syai musallaj. Syai musallaj dulu. Kejap tak nampak. Okey. Syai musallaj. Teh apa Ustaz ni? Teh ais. Teh ais, okay. Qabla qalil, syarabtu syai musallam. Sebentar tadi saya minum teh ais. Nombor 5. Ini soal. Syarabat. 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 Maksudnya minuman manis ya Ustaz. Ya bi'u Ahmadu syurbat fisuq filaila. Okey. Okey. Fisuq filaili nombor 6. Nombor 6 saya Ustaz. Bukan Ustaz Mansur dulu, Ustaz nombor 7. Syariah mahdiyah. Apa tu Ustaz? Mi goreng. Syariah tu daripada perkataan syarun, rambut. Yang tu mi. Okay. Makliyah tu goreng. Makliyah tu goreng. Syariah. Akal tu syariah. Makliyah. Fi asya. Fil asya. Okey. Nombor 7.
syaukah, syaukah garpu. Kadang-kadang apa dia? Ahyanan. Ahyanan. Akaltu syakliyah makliyah, syariah makliyah bisyaukah. Okey. Nombor ya. Yeah. Garfu ada satu lagi nama ke? Faraonnya? Bukan? Saya tak pasti. Jom kita check Faraonnya. Tak tahulah sebab... Kalau Farah tu biasanya ni lah dahan ya. Sekejap. Kalau syaukah tu salt apa? Duri kan? Syaukah asalnya daripada duri betul. Ada saya. Sekejap ya. Fork ya. Fork. Okay. Tengok apa yang keluar. Furion ke Farion ke macam tu? Oh tu ada Farion. Okay. Ada ada Faraon. Faraon ya. Oh. Okey. Okey Faraon. Ada Faraon, ada syaukah. Haah. Okey Faraon. Okay, kita tengok dari segi penggunaan. Okey tuning fork. Okey ni syaukah lah. Okey. Syaukah. We strike the fork, nadribu syaukah. Okey ni semua tuning fork. Tuning fork tu untuk macam piano kan? Haah. Install the first fork on the spit. Okay, ni fork lain. Mana fork yang untuk makan? Fork leaf pun ada. Nah, fork leaf pun ada juga. Okay, jom kita type. Tapi yang biasa kita guna, faukah Ustaz? Ha? Ya, saya biasa dengar syaukah. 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 Syaukah common. Syaukah. Tu. Parak ni sebab ada. Dia banyak makna kan? Okay. Sekejap. Cuma nak tahu diorang pakai tak sebab Farah ni sama ada dahan yang biasa Faraon ataupun ni tak tahu tak kenapa keluar ni gambar-gambar ni bila saya tak Farah dia junction kosong. Bukan oh, okay. Bukan junction Farah vacant Ustaz yeah? Kosong bukan vacant Farah Farah ialah okey yang ni Farah ni lah bercabang-cabang dia punya yang jalan ke dia punya tu ke lorong eh Farak. Ni nampak ni. Farak empat. Oh. Farak untuk syarikat maksudnya cawangan. Oh, cawangan. Cabanglah cabang keempat. Cabang keempat. Cabang tu. Cawangan. Yang ni bank kot. Biasalah kalau bank tu pakai Farak. Farak kalau kita tanya soalan, pergilah ke bank. Lepas tu kita pun tanya, fi'ayi Farak. Dekat cawangan mana? Fi'ayi Farain. Fi'ayi Farak. Dia pun kata fi Kuala Lumpur. Kalau kita cakap cabang Ustaz, biasa kat Indonesia dia cakap cabang mana. Jadi dia lebih sama lah. Lebih kena lah tu Farak kan? Dengan cabang. Tak apa yang Farak untuk garpu tu saya nak kena cari nanti. Interested tak juga kalau ada. Okay. Sebab kadang-kadang Google dia pergi jawab lain kan. Okay, terus. Siapa satu Ustaz Satu balik Stol. Belum. Tujuh Syaukah. Ke? Syaukah dah sudah. Nombor tujuh tadi satu balik. Okay. Satu balik. Sol satu tomatim. Okay. Tomato sos. Tomato sos. Okay. Odok tu sol satal tomatim. Alam maktab. Okay. Ada dua lagi. Sol satu harrah dengan sol satu ful ataupun fil. Dua boleh. Wadak tu sal satu ararah cili sos. Al-harrah. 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 Sal satu harrah. Wadak tu sal satu harrah ala maktab. Okay. Sal satu ful. Full ataupun fill. Dua-dua boleh. Sos lada. Sos lada, sos cili lah tu. Akal tu sol satu full. Oh, hantar akal tak? Sol satu full. Ma'a syariah. Okay, ma'a syariah. Okay. Tadi Ustaz ada sebut hararah. Apa beza harrah dengan al-hararah? Hararah bukan free, bebas.
Harira. Bukan, bukan. Al-hararah. Darajatul Pecah. Hararah. Temperature. Yes. Suhu. Panas. Eh. Al-hararah tu ialah suhu. Hararah ialah panas. Apa tadi? Hararah, Ustaz? Suhu. Temperature. Oh, temperature. Temperature. Okay. Hararah tu panas eh? Panas ataupun pedas? Pedas. Ya, kita check kalau temperature. Dia tambah buta ke Ustaz? Darajat tu. Ada? Al-hararah. Hararah. Darajatul hararah. Ini dia kata darajatul hararatul an. Temperature sekarang. Darajatul hararah al-yaum. Darajatul hararah fi Istanbul. Kalau untuk badan? Darajatul hararah. Hararah saja. Murtafi'ah. Darajatul hararah. Murtafi'ah. Darajah al-hararah murtafi'ah. Tinggilah tu. Izan. Tu tinggi. Kejap. Izab ila mustashfa. Banyak tempat je ni. Ni darajatul hararah at-tabi'iyah lil insan. At-tabi'iyah lil insan. Normal human temperature. Atau normal body temperature. Darajatul hararah at-tabi'iyah lil insan. At-tabi'iyah. Kalau suhu badan saya darajatul hararati. Okey, itu salah satu cara. Darajatul hararati. Okey, Arab bila ada perkataan macam ni, yeah, bila ada mudhaf mudhaf ilaih ataupun bila ada sifat dengan mausuf, dia pakai cara lain. Okay. Dia akan sebut darajatul hararah al-khassah bi. Al-khassah bi. Saya tengok banyak Arab sebut macam tu. Tapi Ustaz, kalau cakap macam tu Ustaz, dekat jalan-jalan raya kan dia orang common, dia kata apa? Ini mi'ah-mi'ah, dia kata bahasa buku. Tak, dia sebut macam tu juga, al-khassah bi. Al-khasbi ataupun al-khasabi. Al-khasabi. Aha, sekejap eh. Lepas tu lepas B tu sebut temperature tu. Darajatu al-hararah. Okay. Al-khasabi. Okay. Ini cara nak sebut my. Saya punya. Misalnya kalau. Ustaz. Al-hararah. Al-hararah. Yes, ni silap tak ada alif. Darajatul hararah al-khassah bi. Bila ada benda panjang lebih daripada satu kalimat, lepas tu kita nak kata saya punya, ini cara yang biasa Arab sebut. Boleh kalau kita nak teruskan dia punya mudhaf-mudhaf ilaih tu. Darajatul hararatu bi. Darajatul hararati. Darajatul hararati. Au darajatul hararah bin. Darajah tu hararah. Ini kita kena buang alif lah. Buat mudah. Mudah hararati. Darajah tu hararati. Tak payahlah lah. Ni al-khassah bin ni. Walaupun ni panjang. Tapi saya tengok lebih banyak common orang pakai macam ni. Contohnya my passport. Passport dalam bahasa Arab apa? Hajah safar. Jawaz passport. Safar. Jawaz safar. Jawaz safar. Jawazus safar. Yeah, panjanglah. Jawazu as-safar. Mudhaf ilaih. So macam ni dia orang sebut your passport ataupun my passport, dia akan sebut jawazus safar al-khass bi. Ya. Polisi dah tulis perkataan al-khasbi. Aha, al-khasbi. Oh. Itu yang diorang biasa buat lah. Al-khasbi. Saya rasa mungkin sebab dia lebih senang, sebab bila dah sebut jawazus safar, nanti terlupa sebab dah ada alif lam. Sebab pasport jawazus safar. So my passport jawazus safar al-khasbi. Dia semua tak, dia tak payah nak ubah yang ni. Dia laju. So body temperature ialah darajatul hararah. My body temperature darajatul hararah al-khassah bi. Bunyi panjang tapi somehow dorang suka macam tu. Kebiasaan dia lah. Yes, bank account, body temperature, apa-apa yang ada dua perkataan. Nombor telefon, email. Kalau berbentuk tulisan al-khass bi, tengok kepada ni lah. Kalau ni sebab mudhakar, al-khass lah. Khasah lah kalau muannas. Kalau muannas macam kat atas ni sebab darajah.
Khasar. What is your email address? Ma'inwan. Inwanul Barid al khas bik. Inwan al Barid al khas bik. So email address. Inwan. Tak nampak Ustaz teruskan. Tak nampak. Nampak kan? Inwan Barid. Inwan al Barid. Al Barid. Oh. Al khas bik ataupun nak tanya orang al khas bika. Oh. Oh, kalau Azbi tu kita bercakap ya. Ma inwanul Barid al khas bik. Okay. Kalau pandai okay. Nak buat mudhaf mudhaf ilaih tiga kali boleh. Ma inwanu baridika. Ma inwanu baridika. Tapi kena ingatlah buang alif lam. Tapi kalau rasa nak cepat sebab kita dah biasa inwanul barid. Jawazus safar darajatul harara. Inwan barid tu satu perkataan email ataupun lain-lain? Tak, barid ni post. Inwan ni alamat. Address. Alamat. Ini macam email address. Inwan tu address. Okay. Ini berdasarkan pengalaman je lah saya share. Salah satu cara untuk bercakap bila macam ni, bila panjang macam ni. Dua perkataan. Nombor telefon saya, kunci kereta awak. Okay, kita kena buat yang tu lah. Tak payah yang mutakalim Ustaz. Tu dah ada yang mutakalim? B. Ya, kau jom. B, Bika, Biko. Okay, Bina. Okay. Saya tunjuk beberapa contoh ya. Kita pergi ke all. Al-Khas Bika. Biasanya nak isi borang ke dia minta dokumen. Maklumat diri. Kata, nampak tak dia kata. Lagi-lagi kalau macam ni lah. Bila bercampur bahasa Inggeris dengan bahasa Arab. Apple ID Al-Khas Bik. Lagilah jadi susah. Nanti nak cakap Apple ID Yuka pula kan. So ini salah satu cara dia memudahkan. Apple ID Al-Khas Bik. Apple ID Al-Khas Bik. Bila benda-benda tu memang biasa digunakan dalam bahasa bahasa Inggeris. Al-Khas tu kena ada kan? Al-Khas tu kena ada. Maksudnya awak kalau buang tak boleh. Awak punya ID. Specific lah. Yes. Mana Al-Khas Bik yang bahasa Arab? Nampak ni. Apa maksud kalimatul murur? Nombor kereta. Nombor apa kalimat password tu perjalanan. Yes, password. Oh, password. Nampak tak dia tak kata kalimatu mururuka? Kalimatul murur al-khassah bik. Your password. Nasita kalimatul murur al-khassah bik. Forgot your password. Okay. So, bila perkataan tu dua macam ni, memang Arab biasa pakai macam ni. Al-khassah bik, al-khassah bi. Together lah. Yes, sebab dia susah nak sebut nasita kalimata mururika. Dia kekalkan kalimat murur, dia just add on je, senang. Macam plug and play. Tak payah nak murur tu jalan. Murur tu passing eh. Pasing. Kawinkan sekali lah. Kawinkan sekali. Tak payah ubah yang asal. Just tempek je kat ujung. Okay. Satu lagi contoh kalau ada lah. Apa ni? 12. Okay. Kalau saya faham tu. Sambung. Kat mana tadi? Daripada Syaukah kan? Salahkah. Okay. Tolak. Kemudian. Nombor. 33. Tadi, nombor 1. Nombor 2. Satu dah habis. Nombor 2. Takut jawab dua kali ya. Tadi bukan sos tomato. Sos chili, sos pedas. Dah nombor 1 tadi Ustaz. Dah habis tadi lah. Tadi 32. Nombor 6. Siapa punya turn? Nombor 1. Saya 2. Saya nombor 2. Saya rasa Ustaz Abu Hassan belum lagi kan? Nombor 7. Dah. Dan nombor 1 dah tadi. Ini second round Ustaz. Okey. Saya dah habis Ustaz. Yang soal satu tu saya punya tadi. Nombor 1. Betul lah Ustaz Mansur nombor 6. Lepas tu nombor 7. Ada nombor 7 eh?
Tak ada nombor tujuh tadi. Ada buat nombor tujuh. Sekarang second round nombor satu dah buat nombor dua pula sekarang. Sekarang untuk bakar nombor dua. Salsah ni siapa tadi? Ustaz? Isan Ustaz. Saya. Oh, Ustaz Isan. Okey, nombor dua. Dah sudah. Okey, nombor dua. Sorry. Ustaz Zalita, nombor dua. Tabaka Sahnu Amiq. Sahnu Amiq. Pinggan, mangkuk je. Tabak ialah pinggan. Tabak Amiq ataupun Sahnu Amiq ialah mangkuk. Amiq tu dalam, Ustaz? Dalam. Kalau tak payah guna amik pun boleh ke? Kalau pakai sahnun, yang saya search lah, dia keluar pinggan je lah. Kalau nak mangkuk, kena ada amik. Pinggan dalam, jadi mangkuk lah dia. Okay. Ifadhi sahna amik fi khiza'in. Fi khiza'in. Khiza'in. Dalam almari. Dalam almari. Okay. Fizana. Al-asal. Oh. Fil fatur ashrabu asirab limun bi-asal. Bi-asal. Atau ma-asal. Okay. Nombor empat. Asir al-burtukal. Sorry. Ustazah, on balik. Tersilap ni. On balik mikrofon, Ustazah. Okay. Asir al-burtukal. Jus lemon. Okay. Jus orange. Okay. Qabla qalil ashrabtu asir al-burtukal. Betul lah. Qabla qalil. Sekejap lagi ke Ustaz? Bukan. Ba'da qalil. Ba'da qalil. Ashrabtu asir al-burtukal. Alhamdulillah. Dan tufah. Tufah. Ada yang makna Ustaz? Tufah. Apple. Apple. Qabla qalil asyrabtu at-tufah. Okey, alhamdulillah. Ghallayah nombor 5. Ghallayah ibrik cerik. Adau al-ma'a fil ibrik. Okey, ghallayah beza dengan ibrik. Ghallayah daripada perkataan ghala maksudnya mendidih. Ghallayah ialah tempat untuk kita didihkan air. Itu ya. Ibriq ialah apa-apa saja yang ada telinga dan ada belalai. Temuncul. Yang menyimpan air. Teko. Saya sebut ghallayah ni cerik. Untuk panaskanlah. Ghallayah cerik. Dan ibriq teko. So adau al-ma'a fi ibriq li ghallayah. Li ghallayah tak ghallayah tu cerik lah. Cerik tu. Adau al-ma'a fi ghallayah li ibrik. Betul ke begitu? Panaskan. Tak. Ibrik teko. Sama. Ibrik teko. Ibrik teko ghallayah cerik. Maksud dia sama lebih kurang. Tapi teko bukan digunakan untuk faham je ni. Ghallayah untuk panaskan air. Untuk masak air. Ibrik untuk hidang air. Okay. So ini ialah ghallayah. Kalau digunakan untuk panaskan air, untuk masak air, itu namanya ghallayah. Sebab apa? Ghallayah daripada ghala. Ghallayah daripada ghala. Ni. Mana ni? Kataan dia ghala. Ghallayah dikatakan sini isim alat daripada ghala. Apa maksud ghallayah? Sakhan, pemanas. Alat yang digunakan untuk memanaskan. So kalau dia memanaskan ataupun memasak air, ghallayah. Tak kisahlah dia yang kaca ke ataupun yang besi ataupun elektrik. Inaun, bekas. Yughla, dididih di dalamnya air. Satu bekas yang dididihkan di dalamnya air. Ghilayah. Afwan, ghallayah. Kalau ibriq. Dah masak dah. Ini syarat ibriq. Untuk hidang air. Wi'a'un lahu uzun. Mesti kena ada telinga. Wi'a'un lahu uzun. Mesti kena ada telinga. Wa khurtum. Dan belalai. Wa khurtum. Khurtum belalai.
Ha, kalau ada telinga dia ada belalai. Yunassabu minhu, yang dituang ya. Dituang daripadanya cecair ya. So syarat dia ialah uzun, telinga, khurtum, belalai dan dituang daripadanya cecair. Okey. Ah, itu ibriq. Kalau dulu-dulu kita masak air atas dapur tu pakai ibriq lah kan? Ah, tengoklah kalau dia cukup syarat. Dulu-dulu kan kita pakai tuang yang ada apa? Okey, saya tunjuk satu benda yang dia dua-dua sekali. Dia ibriq pun ya, dia ghalayah pun ya. Tapi saya lama tu. Ah, dia two in one. Okey. Ah, macam ni nampak tak? Jadi lah dulu-dulu kita macam ni. Tapi ni tak ada telinga lah. Saya tak tapi dia ada tangkai lah. Tu dia ada tangkai, so ni bolehlah two in one ni, ibrik kamu boleh. Kalau dia masak kat dapur dia jadi ghalayah, lepas tu dia boleh bawa ke depan dia jadi ibrik. Tapi dia akan hitam lah bawah tu, tak cantik. Yang tengah tu lawak sikit. Ini macam hiasan ustaz. Yang ni apa? Yang ni memang ibrik. Ibrik. Yang ni sah-sah ibrik. Ni telinga dia, ni belalai dia. Ini zudaj. Ibrik. Masuk. Wah. Yang ni dua-dua sekali sebab saya pernah tengok orang letak atapi. Turki tu. Dia letak atapi lepas tu dia hidang. Dia ghalayah, dia boleh jadi ibrik sekali. Double boiler. So ikut kerja dia. Okay. Ni saya tak tahu lah. Ini ibrik ke ghalayah? Yang jenis antik ke ni? Dua-dua sekali saya tanya. Atap dapur lepas tu tuang terus ya. Macam orang nak minum kalau apa sakit tu tengah baring sebab dia punya tu panjang tu kan. Pi luka harabiah tuang apa ustaz? Sub. Sub. Nasaba. Sad sad baba. Bu ala raksihi. Baba raksihi. Sub. Tadi. Abba ya subu kan. Ni. Yang ni yunsabu silap. Yunsabu. As-sab to pour. Sekejap ni last sebab dah habis dah masa. Okey. Oh. Ada satu hadis tu yang Nabi kata bila anjing kencing tu tuang jahe. Anjing kencing dekat bukan anjing kencing, ada Arab kencing dalam masjid. Arab Badui. Okey, mana dia? Banyak perkataan dia po ni. Ni. Sabba. Tuang bayar subuh kan? Ayuh. Ini antaranya. Tuang. Tuang air ke apa-apa. Sabah. Amarnya sub kan tak? Amarnya subah ataupun usbub lah. Usbub. Ya subuh, usbub. Subah. Macam radda ya ruddu. Nanti jap. Yang subuh an... Ya, yeah. Sabba, yasubu, usbub ataupun sub. Sub saja boleh. Sub, ada dua lah. Kalau yang ada tanwin ni memang macam ni lah. Dia punya amar dia dua. Sama ada kita fakul idgham, usbub ataupun kita kekalkan. Subba. Lagi senang lah sub. Sub. Subbal ma. Tuang air itu. Subbal ma. Ya, najasi. Syukran jazilan lakum. Laju je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Syukran lakum ustaz. Afwan. Ini dia ayat Quran. Anna sababna al-ma'a sabba. Furqan pun ada ustaz. Ada juga. Yang dia suruh cuah atas kepala tu. Surah apa? Al-Furqan. Al-Furqan. Okey. Terima kasih. Okey. Ma'assalamah. Ma'assalamah. Nadaki radan. Itu lupa Insya saya kena keluar Allah. Semua kena keluar. Lupa nak tunggu Ustaz Padam. Saya tak adalah yang keluar kat mana. Tak apa, yang tak tahu keluar nanti saya keluarkan. Tolong keluarkan Ustaz, tak ada jumpa dia punya lift. Okey, insya-Allah. Syukran. Ada macam-macam tanda pun ni. Laliqa radan. Ila liqa. Ada satu.
lepas tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kumpulan 6. Itu je lah. Tak mau. Okey. Tak nak kamera. Sekejap ya. Saya ambil kedatangan atau siapa ni ada. Baru tak apa dengar lah Ustaz. Dengar tak sekarang? Dengar. Alhamdulillah. Dengar ya? Okey. saya perlahankan sikit mikrofon ni. Horn tu kat mana tu? Ustazah Zaitun. Ana Maujudah. Ada Maujudah. Ustazah Faridah. Tak ada ni. Ustazah Rosmawati. Ana Maujudah. Ustaz Kusairi. Ustazah Noriza. Maujudah. Ustazah Noriza ada eh? Ada Ustaz. Ada. Oh, yang nama Sherry tu. Okey. Tu saya nak tukar, tak reti macam mana nak tukar Ustaz. Tak apa, biarkan je. Biar eh. Okey. Ustazah Zahra. Tak ada pula dia. Oh. Sampai lagi tu. Ustaz Syahid. Okey, siapa nama tak panggil? Ustazah Jamilah. Okey, nombor 5. Okey, siapa yang saya tak panggil nama? Ustazah Leha eh. Ana Maujudah. Zaliha nombor 6. Ustazah Rani nombor 7. Ya Ustaz. Ustazah Azurin. Okey. Alamak, ni list lama ni saya tak update lagi. 8 orang eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, nombor 1 Ustazah Zaitun. Nombor 2 Ustazah Rosmawati. Nombor 3 Ustaz Kusairi. Nombor 4 Ustazah Noriza. Nombor 5 Ustazah Jamilah. Nombor 6 Ustazah Zaliha. Nombor 7 Ustazah Rani. Nombor 8 Ustazah Azurin. Ada tak nama yang saya tak panggil? Ada Ustaz. Siapa? Saya Rani. Ya, nombor 7 dah sebut tadi lah. Belum. Nombor 7 ya, Ustazah Rani. Ustaz Zahra, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Okey, Ustazah nombor 9 ya. Hari ni nombor 9 ya. Hari ni kena turun. Okey. Sebab masuk lambat. Denda ya. Kena denda. Ini nombor 9. Taklah saya dah letak nombor tadi. Okey. Ramai ya. Gambar yang ni dah buat ke semalam? Yang ni. Sudah. Yang ni sudah. Sudah ke yang ni? Sudah, yang question tu belum. Okey, nombor 3. Sila ulang. Miftahul Kahraba. Ulang. Miftahul Kahraba. Miftahul Kahraba. Kahraba tu maksudnya elektrik eh. Kahraba maksudnya elektrik. Miftah Kahraba, kunci elektrik. Ataupun Swiss. Mukayif. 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 Bila orang ni banyak ni. Mukayif. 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 Okay, lagi. Mukayif. Mukayif. Walad. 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 Jaridah. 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 Sajjadah. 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 Sajadah. Mirwahah. Mirwahah. Mirwahah.
Mirwahah. Mirwahah. Kipas angin. Mirwahah. Mirwahah. Khizanah. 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 Khizanah ialah apa-apa saja yang menyimpan barang. Sama ada simpan buku, simpan barang perhiasan, simpan baju, simpan pinggan mangkuk. Kesemuanya khizanah. Almari baju, khizanah. Kabinet dapur, khizanah. Rak buku, khizanah. Yang ada pintu, yang ada rak saja, yang pakai laci, semuanya khizanah. Kurah. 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 Arikah. Arika. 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 Al-waladu ala al-ard. Al-waladu ala al-ard. Al-waladu ala al-ard. Al-waladu ala al-ard. Al-kitabu ala al-khizana. Al-kitabu. Bila saya sebut ni, tengok yang dekat apa yang saya tunjuk eh. Tengok gambar. Al-kitabu alal khizanah. Al-kitabu alal khizanah. Al-khizanatu alal ard. Al-khizanatu alal ard. Al-khizanatu 'alal ard. Okay. Saya akan ulang beberapa kali. Cuba tengok dekat gambar. Ya, al-khizanatu 'alal ard. Al-khizanatu 'alal ard. Al-kitabu 'alal khizanah. Al-kitabu 'alal khizanah. Al-jaridah. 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 Al-jaridah tu alal ard. Al-jaridah tu alal ard. Ya, Ustaz? Jaridah tu apa, Ustaz? Agak-agak. Agak surat khabar. Betul. Itu sebab saya lukis. Surat khabar. Okey. Al-jaridah tu alal ard. Al-mirwahah. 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 Al-mirwahatu 'alal ard. Al-mirwahatu 'alal ard. Al-mirwahatu 'alal ard. Al-mirwahatu 'alal ard. Al-kurah. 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 Al-kuratu ala sajadah. Al-kuratu ala sajadah. Al-kuratu ala sajadah. Al-kuratu ala sajadah. As-sajadah. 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 As-sajadatu ala al-ard. As-sajadatu 'alal ard. Al-arikah. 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 Al-arikatu 'alal ard. Al-arikatu 'alal ard. Sofa. Sofa. Al-mukayyif. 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 Al-mukayyifu 'ala al-jidar. Al-mukayyifu 'ala al-jidar. Al-mukayyifu 'ala al-jidar. Al-mukayyifu 'ala al-jidar. Jidar tu dinding ya. Al-mukayyifu 'ala al-jidar. Al-mukayyif. Apa tadi aircon first? Mukayyif. How to spell? How? Ni bawah ni Ustazah. Ustazah kena download benda ni. Oh, okay. Ini yang tunjuk tadi. Ya. Terlambat yang tu. Okay.
Mana mukayif ni? Mukayif. Mim, kaf, ya, fa. Mim, kaf, ya, fa. Lepas tu sabdu, sabdu kat ya. Mim, kaf, ya. Miftahul kahraba. Miftahul kahraba. Miftahul kahraba. Miftahul kahraba. Miftahul kahraba alal jidar. Mithahul kharaba. Okey, alhamdulillah. Sekarang giliran tuan-tuan dan puan-puan pula. Nombor satu. Al-jari datul bijanibi mir wahad. Bagus. Nombor dua. Al-kursi tahta al-mukayif boleh salah. Bagus. Nombor tiga. Al-mukayifu alal jidar. Bagus. Nombor empat. Al-jazanah imamul al-walad. Al-khizanah. Al-khizanah. Al-khizanah imamatul al-walad. Amamah. Amamah. Okey, sekali lagi. Al-khizanatu amama walad. Nombor lima. Sekejap, Ustaz. Boleh. Al-arikatul bijanibi bidal. Boleh ke? Sekali lagi. Al-arikatul tak dengar. Al-arikatul bijanibi jidal. Betul. Nombor enam. Betul. Nombor enam. Nombor enam. Ah, ya. Al-kitabu al-khizanah. Nombor tujuh. Al-jari datu wal-mir wahatu al-al-aw. Nombor lapan. Al-quratul wa al-kursiyul al-sajadah. Nombor sembilan. Al-arika ala sofa. Ala kapet mana dia? Ala sejadah. Tak boleh. Sebab sofa tak duduk atas kapet. Oh, next. Nijabi. Bijanibi. Betul kan? Okay. Al-arika. Al-arika nijab nibi al-sajadah. Satu. Al-mukayifu bijanibi miftahul kahraba. Dua. Wa'ala. Nanti okay. Ustaz. Wa'ala. Oh, panjang lagi. Masya Allah. Al-kursi. Boleh. Masya Allah. Boleh. Nombor dua. Panjang. Al-miftahul kahraba ala jidar. Tiga. Al jarida wal mirwahatun ala arah. Empat. Al arikatu wa miftahul al kahraba al mukayif ala al jidar. Yang arikah tak boleh. Arikah tak boleh al jidar. Tak boleh. Yang dua tu boleh. Pasal atas. Betul-betul. Lagi sekali Ustaz. Yeah. Miftah al-kahraba wa mukayif ala jidar. Bagus. Lima. Al-quratul ala sajadah. Bagus. Enam. Siapa enam? Al-mirwahatu alal-aw. Alhamdulillah. Tujuh. Al-arikatu amama sajadah. Lapan. Al-walad amama arikah. Amama al-arikah. Sembilan. Al-kitab alal kitab. Buku atas. Atas Khizana. Chest drawer. Chest drawer apa tadi? Khizana.
Khizan mana dia? Khizanah. Khizanah. Ha, ingat je macam ingat khazanah sebut khizanah. Fi ya, khizanah. Khi khi. Ha. Oh. Ha, betul khizanah. Sekali lagi al-kitabu. Oh, dia tak tulis. Ah, nanti dia ajar. Chest. Okay. Al-kitabu alal khizanah. Bagus. Satu. Al-kursiyu wa quratu ala sajjadah. Dua. Al-jaridah bijanibi as-sajadah. Tiga. Al-kursiyu wal qura amama sajadah. Al-kursiyu wal qura amama sajadah. Amama arika. Ah, okey. Empat. Al-mirwahatu wajazidah imamu sajadah. Amama. Amama sajadah. Lima. Al-kursiyu amama al-jadar. Al-jidar. Al-kursiyu amama al-jidar. Okey, enam. Miftahul kahraba al-jidar. Sahih. Tujuh. Al-quratu amama walad. Sahih. Lapan. Sajadah tahta al-kursiyu. Bagus. Sembilan. Kamu lagi nak cakap. Tak apa, plan je awal-awal. Bila orang lain cakap, rancang, lepas tu sebut je. Walaupun berulang tak apa. Tak apa ya, I nak cakap sekarang awal tadi. Al-jarida tahta bawah kipas. Al-jarida, no, sekarang awal bawah kipas. Al-jarida jarida jarida tahta mirwahah. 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 Satu. Al-kitabu ala khizanah. Dua. Al-kursiyu wa kurahu wa as-sajadah ala al-ard. Sekali lagi, al-kursi wal-kuratu. Kuratu wa as-sajadatu ala al-ard. Bagus. Tiga. Al-mukayyif wal-arika bijanibi jidar. Ah, tak boleh. Boleh. Mulkayif tu mesti ala. Yang arikah boleh amama. Ya, amama jidar ataupun bijanibi. Bijanibi. Dia macam ni ya. Ala ni nanti kita akan explain betul-betul apa maksud ala ni. Ala ni dia ada dua perkataan ya. Ala dengan dalam bahasa Arab. Saya akan ajar kemudian. Ala dengan fauqa. Nanti kita akan belajar fauqa. Oh. Fauqa ni ala atas. Nah. Fauqa atas juga. Apa beza dia? Kalau bahasa Inggeris nampak beza dia. Ala on. Itu sebab aircon tu kita boleh kata di atas dinding. Ala kalau bahasa Melayu tak kena. Tapi on the wall. Al-mukayifu alal jidar. Fauqa over. Ataupun on top. Dia kat atas lah. Fauqa ni betul-betul duduk atas. Ala ni bertempik di atas permukaan. Ya, fauqa di atas. Ala di atas permukaan. Okay. Jadi jam, jam dinding, swiss lampu dan juga aircon kita boleh pakai ala untuk dinding walaupun dia bukan duduk atas. Dia tergantung kat dinding. Okay, sekali lagi Ustaz nombor tiga ni. Al-mukai itu ala jidar. Nombor empat. Al-kuratu al-waladu wara'a khizanah. Sahih. Lima. Al-mirwahatul ala al-ar. Sahih. Enam. Al-mukayifu bijanibi miftahul kahraba. Sahih. Tujuh. Al-arikata janabi
Jadab. Jidar. Jidar. So, betul. 8. 8. Al-Kitabu Fauqa Hizana. So, 9. Al-Arika Al-Jadari. Al-Arika. No, Nijabi dulu. Al-Arika Nijabi Al- lampu kita. Al-Jidari. Betul dah. Bijanibi. Sekali lagi. Al-Arikatu. Al-Arikatu. Oh, kena sebut tak? Al-Arikatu. Itu tak apa. Dan Bijanibi tu kena betul. Okay. Al-Arikatu Nijabi Al-Jidari. Okey, alhamdulillah. Kita akan sambung besok dengan gambar yang seterusnya. Saya pasti bagi siapa yang baru first time bercakap bahasa Arab, mungkin dah mula ada confidence sikit ataupun mungkin rasa kagum. Oh, betul pula aku cakap. Ustaz faham. Betul, Ustaz. Itu tujuan dia. Nak cakap tentang. Lidah dah keras, Ustaz. Okay, lidah keras tak apa. Benda tu saya bagi tahu sebahagian daripada proses. Kenapa umpamanya macam tak pernah bersenam. Okay, kita bersenam setiap hari walaupun sehari setengah jam. Penatlah. Keras. Mengajilah Ustaz, cakap dia berbeza. Cakap bila cakap susah nak keluar, Ustaz. Betul. Mengaji tu boleh, mengaji juga kan, tapi bila bercakap tu dia lain. Lain tak sama. Mengaji tu baca. Mengaji tu baca, bercakap ni kita berkomunikasi. Menggigil pun kan. Betul, menggigil dia keluar. Nak cakap tadi Al-Walid tendang bola tu. Boleh ke kejap? Tendang kita tak belajar lagi. Nanti, gitu. Nanti kita kena tendang, ambil dari situ sepa, yang belajar. Betul. So, minggu minggu pertama ni just sabar. Saya tahu banyak sakit, banyak pening, banyak sengal. Okay. Lepas 2-3 minggu, saya pernah dengar biasa lepas 3 minggu okay. Dia macam first time pergi gym. Lepas 3 minggu tu insyaAllah okay. Tapi susah juga nak ingat, Ustaz. Dah tua ni nak hafal tu ni, tengok boleh lah tapi okay, tadi saya perasan sebahagian bila saya cakap tengok gambar, sebahagian lagi tengok kertas. Yang buat. Saya nasihatkanlah supaya tengok gambar. Bila saya tunjuk gambar yang ni, ini memang tengok betul-betul. Tapi bila tengok gambar boleh tahu, Ustaz. Tapi nak ingat benda tu. Okey. Benda tu nak ingat. Benda tu ambil masa sikit. Walaupun tulis, tapi kita tak biasa menulis apa semangat. Macam mengaji lain, tulis baru nak belajar menulis juga. Itu yang paling. Tapi tadi okey je, betul je? Yelah. Yang pening-pening tu jangan risau. Sebab kadang-kadang setengah orang, dia okey berkomunikasi tapi dia rasa macam tertekan. Macam Ustaz Jamila okey dah. Baru masuk kan Ustaz Jamila kan semalam kan? Ya, ni first time dalam hidup cakap bahasa Arab ni. Selalu cakap kafahalukum je lah, belagak je dengan kawan. Tapi okey lah tu tadi dah cakap okey dah. Itu tahulah yang lain tu. Yes, dah okey dah. Yang perlunya bersabar je, sabar lagi 2-3 minggu. Lepas tu tengok macam mana. Kita tengok ke perbezaan. Ustaz? Saya pegang cakap Ustaz Kena yakin lah. kena yakin. Lepas saya fikir sebelum mati ni saya nak ikut nak cakap dengan Nabi besok kan. Tu dah ambil insyaAllah. Syukran jazilan. Okay, kita jumpa esok insyaAllah. Terima kasih Ustaz. Minta maaf. Jazakallahu khair. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz cakap maaf apa Ustaz? Ahwan ke cakap maaf? Afwan. Afwan juga. Afwan. Kalau syukran pun afwan juga. Kalau syukran jawabnya afwan juga. Oh, sama lah. Sama je. Yeah. Minta maaf pun afwan. Sama-sama pun afwan. Sama-sama pun afwan. Terima kasih Ustaz. Ya, sama-sama. Jazakallah. Wa iyyak.